Hari ini kita nak cerita pasal 5 kelebihan expander. Yang pertama, bentuk kereta ni dia sporty, stylish dan aerodynamic. Kemasan jahitan dia memang mantap. Cantik. Halus, terrain telescopic. Boleh adjust depan belakang dan atas bawah. Di bahagian penumpang depan and then kompartmen di bahagian bawah. Satu lagi kompartmen barang. Ini pun ada double, kiri kanan di pintu pun kita ada kompartmen. Escalation di bahagian belakang, soket boleh digunakan untuk cas handphone. Sisi dia 1.5 Mavic Dodge, 105 horsepower, suspension Lancer Evo. Harga dia bawah RM100,000, RM99,980. Jaminan 5 tahun. Jika anda semua berminat, boleh tekan link di bawah. Drive your ambition. Mitsubishi Motors.